kembali bersama kami dalam Sabah Pagi Malaysia dan uh, pada pagi ini kita akan bawakan perbincangan berkaitan dengan satu tube yang uh, mungkin kita pun tak sedar tapi fungsinya tu kita sedar. Uh, membawa keseimbangan dalam tekanan uh, dalam rongga kepala kita adalah suatu fungsi yang dimainkan oleh tube yang diberi nama tube Eustachian. Ah uh, jadi untuk menentukan apakah sebenarnya yang mungkin berlaku uh, kepada tube ini dan juga bagaimana kegagalan tube Eustachian ini boleh dibaiki dengan pembedahan robotik. Kita bersama dengan Dr. Ahmad Gushari Khalid yang merupakan pakar perunding Otorino Laryngology. Betul ke? Betul. Memang <laughs> susah orang nak sebut tu. Otorino Laryngology. Uh, UITM Private Specialist Center. Terima kasih kerana bersama kami, Doktor. Terima kasih, Terence. Uh, dan uh, saya harap saya tidak dapat saya tidak perlu ulang perkataan itu lagi. <laughs> It is a tongue twister. Jadi, Doktor, uh, apakah tube eustachian yang uh, saya sebutkan tadi? fiber uh, tube Eustachian ini adalah satu tube yang menghubungkan uh, belakang hidung kita kepada telinga tengah. Hmm. Jadi tube inilah yang apabila kita naik pesawat uh, kita akan rasa telinga kita ni sedikit penuh. Hmm. Dan apabila kita minum air, menelan air liu atau menguap, tiba-tiba hmm. rasa penuh tu hilang. Hmm. Jadi tube inilah yang menyebabkan uh, atau memberi pengudaraan kepada telinga tengah. Mm -hmm. Jadi sebab tu dalam flight ataupun dalam kapal terbang dia bagi kita air, mm -hmm. dia bagi kita makan supaya tube tu sentiasa terbuka dan memberikan ventilation ataupun pengudaraan kepada telinga tengah kita. Jadi inilah fungsi tube eustachian ini. Hmm. Jadi apa yang mungkin berlaku? Apakah kegagalan yang mungkin kita uh, alami uh, yang berlaku pada tube eustachian? Baik, uh, dalam keadaan-keadaan uh, tertentu, uh, sesetengah pesakit boleh mengalami uh, keadaan di mana telinga dia terasa penuh hmm. walaupun dia telan air liur, menguap, cuba hembus tutup hidung, tube ni tak terbuka. Hmm. Dan dia menyebabkan Rasa tidak selesa kepada pesakit tersebut hmm. Jadi perkara ini boleh berlaku disebabkan oleh beberapa faktor hmm. Di antaranya adalah kegagalan tiub itu untuk berfungsi Kerana otot-otot tiub itu kurang baik hmm. Nombor dua, mungkin ada masalah hidung Yang menyebabkan pengudaraan atau udara tak pergi kepada tiub tersebut Seperti hidung tersumbat, masalah resdung, masalah rhinitis wow. dan sebagainya Jadi ini adalah antara punca kegagalan tiub itu untuk berfungsi. Apabila tiub ini tidak berfungsi, dia menyebabkan kurang pengudaraan kepada telinga tengah kita. Uh -huh. Dan uh, jangka masa panjang, kegagalan ini boleh menyebabkan telinga tengah kita terkumpul air. Uh -huh. Itulah yang boleh menyebabkan kita kurang dengar. Uh -huh. uh, ini antalah, uh, antara antara uh, perkara yang boleh disebabkan uh, kegagalan tiub tu boleh menyebabkan uh, masalah kurang pendengaran ni. Hmm. Jadi uh, apakah kekerapan berlakunya isu-isu ini uh, tu sekali di dalam negara kita? Baik uh, sebenarnya walaupun kita ramai orang tak uh, aware ataupun tak uh, tahu tentang tiub ni tetapi apabila jadi pakar seperti saya ramai pesakit datang dengan masalah ini. Hmm. Jadi kesedaran tu mungkin kurang Uh, tetapi kekerapan tu selalu hmm. Pesakit datang cakap Doktor saya rasa telinga saya penuh Doktor saya rasa macam dalam kapal terbang Kadang-kadang bila teruk tu Doktor saya rasa berpusing Tak seimbang hmm. uh, Ada juga yang datang Doktor saya tak boleh dengar oh. Jadi ini adalah simptom-simptom Di antara uh, simptom yang disebabkan oleh Kegagalan tiub ini hmm. Lebih kerap terjadi kepada uh, Sesetengah individu Contohnya kanak-kanak Kerana tiub tersebut pendek kompe ataupun banding dengan orang dewasa nombor dua, um, uh, kedudukan tube tersebut lebih mendatar jadi bila mendatar ni fungsi dia kurang kalau orang dewasa tu dia menegak sikit hmm. ha jadi ini adalah faktor-faktor yang menyebabkan kegagalan tube ini lebih kerap berlaku pada Kanak-kanak di samping itu juga ...sesetengah kanak-kanak yang mengalami sindrom seperti Down sindrom juga mempunyai tiub yang lebih pendek berbanding dengan individu yang normal dan dia akan mempunyai risiko kegagalan tiub yang lebih tinggi berbanding dengan individu yang normal. Jadi uh, sebelum kaedah robotik ini diperkenalkan, apakah cara rawatan yang selalunya digunakan oleh para pakar? Baik uh, sebenarnya uh, tiub ini uh, ...bukanlah boleh dirawat dengan robotik sahaja. Hmm. Sebelum ini pun banyak kaedah-kaedah rawatan yang lain... ...yang juga berkesan hmm. untuk mengatasi uh, masalah kegagalan... ...tube eustachian ini. Uh, salah satu uh, rawatan yang ada adalah... Uh, kita punya target ataupun uh, tujuan rawatan untuk memberi pengudaraan kepada telinga tengah. Mm -hmm. Kerana apabila tube ini gagal, telinga tengah kita tak ada pengudaraan dan dia menyebabkan simptom ke kepada penyakit pesakit. Jadi antara uh, teknik yang digunakan untuk memberi pengudaraan pada telinga tengah ini adalah meletakkan tube di gegendang. Jadi kita panggil ventilation tube ataupun grommet untuk memberi pengudaraan pada telinga tengah. Tetapi uh, sekarang ini dengan teknologi yang lebih baru, kita ada uh, teknik yang dipanggil balloon tuboplasty ataupun balloon Eustachian tuboplasty di mana kita masukkan belon uh, melalui hidung ke tiub ini kerana tube ini menghubungkan telinga tengah ke belakang hidung hmm. jadi kita boleh masuk tiub ini melalui rongga hidung macam angina plasti eh uh, endo plasti uh, lebih kurang tapi dia lain betul dia masukkan belon dan buka tiub tersebut hmm. uh, untuk beberapa minit Uh, sebelum kita keluarkan belon tu dia bukan belon tu tinggal dekat situ jadi dengan buka eh uh, tube ini dia memberikan uh, pengudaraan pada telinga tengah di samping itu dia juga menggerakkan otot-otot tube ini untuk berfungsi dengan lebih baik hmm. tapi kini kaedah robotik disarankan uh, tidak meninggalkan parut dan sebagainya jadi ia merupakan satu kaedah rawatan yang baru apakah kelebihan uh, kaedah robotik ini berbanding dengan dua kaedah yang Dr. sebutkan tadi baik uh, untuk kaedah robotik uh, dalam pembedahan Kepala dan leher di Malaysia ni, ia bukanlah nak cakap baru tapi lebih banyak ditawarkan kepada pesakit dalam 3 ke 4 tahun yang lepas hmm. uh, kerana pakar yang train ataupun uh, yang dilatih untuk melakukan pembedahan dalam robotik ini. Uh, tak ramai di Malaysia ini terutamanya dalam bahagian kepala dan leher. Jadi kaedah robotik yang baru kita boleh tawarkan kepada pesakit ini uh, terutamanya buat pesakit yang ada masalah kanser atau ketumbuhan hmm. di dalam rongga uh, pernafasan, rongga menelan seperti hmm. pangkal lidah, seperti pita suara, hmm. seperti bahagian pharynx. Jadi sebelum ini uh, akan ada parut. Sebelum ini akan ada parut uh, untuk kita membuang uh, Uh, ketumbuhan ketumbuhan ini tapi sekarang dengan adanya robotik dengan adanya arm robotik arm yang nipis dia boleh berputar 360 darjah kamera yang baik semua sistem ini menyebabkan kita boleh membuang ketumbuhan ini melalui mulut saja jadi dah tak ada parut seperti yang dalam gambar tersebut itulah bagaimana kita masukkan robotik arm atau tangan robot ini hmm. ke dalam mulut untuk melakukan pembedahan tersebut jadi kita masih lagi mengawal robot ini tetapi kita tidak berada di katil pesakit. Mungkin kita boleh berada di sudut lain dalam dewan bedah tersebut ataupun pernah berlaku eh transcontinental surgery pakar bedahnya di Belgium, pesakitnya di Amerika dan input daripada pakar bedah lain pun boleh diambil kira, komunikasi melalui internet untuk memastikan pesakit itu mendapat result atau hasil yang lebih baik kaedah-kaedah rawatan yang baru setiap kali ya. diperkenalkan sudah pasti memberi satu wow effect kepada kita apabila kita lihat di dalam kawasan pembedahan tersebut pun uh, dilengkapi dengan pelbagai uh, peralatan yang canggih dan uh, ini bukan sahaja robot tapi juga melibatkan kepakaran manusia untuk mengendalikan uh, robot tersebut. Uh, doktor, selain daripada pembedahan dan rawatan, apakah cara atau kaedah yang boleh kita lakukan untuk menjaga tube usation e ini supaya tidak jadi apa-apa kepada ...pada tube tersebut? Baik, uh, salah satunya adalah memastikan kita kuranglah benda-benda yang boleh menyebabkan alahan. Alahan seperti hidung tersumbat, kucing ah. ke, kita banyak tempat berhabuk atau kapek yang banyak berdebu, sofa. Semua ni banyak debu habuk hama. Jadi debu habuk hama ni kadang-kadang boleh menyebabkan hidung kita setiap sebersin, hingur, sumbat. Pagi-pagi boleh menyebabkan tube tersebut tersumbat lah. Hmm. Dan uh, nombor dua, tips yang selalu orang amalkan adalah membuat manuver vasalva ataupun pergerakan vasalva tutup mulut picit hidung cuba hembus angin tersebut tapi jangan bagi angin tu keluar hmm. dia akan membuka dan sentiasa menyebabkan uh, tube ni exercise <laughs> jadi benda tu akan meningkatkan fungsi tube station ini hmm. baik terima kasih doktor Kanan sudi bersama kami pagi ini menarik kita bawakan satu kaedah rawatan baru untuk masalah yang mungkin anda pun tidak tahu <laughs> dialami yeah. oleh masyarakat umumnya terima kasih doktor Kusyari sekali lagi kerana sudi bersama kami dalam sama lagi, Malaysia baik.